Tak sabar, tak sabar dia. Ini kalau biarkan 5 hari lagi-lagi banyak. Okay. Nah, dia letak. Adik, jom kita ambil apa? Talapia. Ya, jom. Assalamualaikum dan hai. Bertemu lagi dalam YouTube channel Rozet TV. Hari ni Rozet nak buat sambal telur burung puyuh. Jadi jom kita kutip. Alhamdulillah. Kita kutip telur burung puyuh dengan adik. Okey, jom kita start. Jom, adik. Kita nak buat apa? Telur puyuh. Okey, jom. Jom. Jom, jom, jom. Adik, mana burung puyuh? Mana? Yang ni. Ya, betul. Jom. Ini sahabat. Buka, buka. Ha, adik buka. Dia pandai sahabat. Telur puyuh ni dia ada kat belakang sebab depan ni tempat orang bagi makan kan. Dia selalu bertelur kat belakang. Ini Rozet tak kutip 3 hari. Rozet simpan sebab nak buat video. Jadi ini hasilnya. Jom. Hati-hati, dek. Tak sabar, tak sabar dia. Makan, makan, makan. Sini, sini. Mak ada nak? Okey. Lagi? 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 Ha. Puyuh. 3, kira-kira. 4. Sahabat dia tak bercakap sahabat. Dia seronok sangat kutip. Okey, mak dah letak. Banyak sahabat ni. Ni telurnya. Ini kalau biarkan 5 hari lagi-lagi banyak. Okay. Nah, dia letak. Hati-hati dek, jangan pecah. Ha, ada letak sini, ada letak sini. Alright. Wow, dah habis lah. Ha. Ada lagi tak? Tak ada. Tak ada dah? Habis dah? Habis dah. Adik kutip seorang ke? Dengan mak de. Dengan adik. Mak de. Yeay, okay, jom. Kita nak masak apa ni? Sambal. Sambal. Telur. Telur. Puyuh. Puyuh. Ah, cakap sini, cakap ni. Kita masak sambal. Puyuh. Sambal. Sambal. Telur. Telur. Puyuh. Yeay, okay, jom. Jom. Adik pegang betul-betul, jom. Ni hasilnya, sahabat. Tuh. Sekarang kita nak basuh telur. Rozet akan basuh sebiji demi sebiji. Ni. Ada yang bulat sahabat. Ada yang bujur. Telur ni Rozet akan gosok pakai ibu jari. Kalau-kalau ada apa, najis dia masih melekat kan. Sekarang kita dah boleh selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Okey sahabat, air pun dah mendidih. Sekarang kita rebus telur puyuh selama 5 minit. Rozet nak bagi api dia besar-besar. Ini sahabat hasil selepas 5 minit. Okey. Rozet akan buang air panas ni dulu. Rozet dah toskan air panas tadi. Rozet tambah dengan air sejuk biasa.
bila telur dah betul-betul sejuk, dia dah tak panas dah kan, baru kita boleh kupas. Untuk kupas, Rosette pakai teknik shortcut. Kita letak dalam balang ke tapawe ke, kita goncang. Tutup, lepas tu kita goncang. Kita kocak ni nak bagi kulit telur puyuh ni retak. Senang kita nak kupas. Okay, macam dah cukup nampak. Ada yang dah pecah tu. Ha, macam ni tarik je. Sediakan air. Oh, cantik. Kalau yang tak terbuka langsung sahabat kan, pun senang nak buka. Sahabat tarik macam ni. Sebab memang senang, tarik je. Alhamdulillah. Jom sahabat Rosette kenalkan bahan-bahan untuk buat sambal telur puyuh. Ini telur puyuh yang dah kita kupas tadi. Lepas tu ini cili kering Rosette dah basuh, dah rebus dah dengan bawang merah. Ini Rosette akan kisar. Lepas tu kat sini ada daun pandan, sos tiram, sos cili, kicap manis dengan bancuhan air asam jawa. Okey, jom kita start dengan kita kisar dulu bahan-bahan. Masukkan cili kering. Rosette pakai dua jenis cili kering sebabnya cili kering yang besar-besar gemuk ni warna dia merah cantik. Bawang, air. Rosette letak minyak sikit nak bagi dia cepat lumat. Okey, cun. Kita dah boleh menumis. Minyak dah panas, masukkan daun pandan. Nak bagi wangi. Bahan yang kita kisar tadi. Ni, baki-baki dalam blender ni tambah air. Bismillah. Okey, api cantik ni sahabat, bagi dia pecah minyak cantik. Masih nak tambah kayu. Okey sahabat, dia dah pecah minyak dah. Cantiknya warna. Terus kita letak sos cili. Ni nak bagi sambal lagi berkilat. Sos tiram. Kicap manis. Nak melemakkan sambal. Air asam jawa. Sebatikan. Okey, bila letak semua bahan ni kan, Rosette bagi dia pecah minyak sekali lagi, baru kita perasakan. Dah pecah minyak untuk kali kedua, tambah garam, tambah sedikit sebut perasa. Rosette letak gula melaka. Sebatikan. Wangi sahabat sambal ni sebab letak daun pandan. Kita tunggu ni gula melaka ni dia larut. Pecah. Okey sahabat, sambal pun dah garing dah. Lepas tu rasa dia dah pas dah. Dah cukup rasa, kita dah boleh letak telur puyuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bawang merah yang telah dihiris. Kecuali. Kalau ni pekat sangat, sahabat boleh tambah air. Bagi dia berkuah sikit. Lepas tu bagi dia mendidih sekali lagi. Lepas tu dah boleh angkat lah. Okey sahabat, alhamdulillah sambal telur puyuh siap. Sedia untuk dihidangkan. Ya Allah, terliurnya tengok.
Okey, jom kita angkat. Bismillah. Hari ni kita nak makan sambal telur puyuh dengan nasi lemak. Ini Rosette dah siap dah. Nasi lemak, timun, kacang dengan ikan bilis. Bismillahirrahmanirrahim. Berapa kita nak jual ni sahabat? Set nasi lemak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik ana fi ma razaqtana wa qina azaban. Amin. Kita makan telur puyuh dulu. Wei, panas lagi. Bismillah. Kalau makan sebiji rasa meletup dalam mulut, tapi Rosette nak tunjuk dia punya isi dia tu. Tunjuk saya lagi. Oh, cantik. Nak makan dengan adik. Dia dah tidur lah. Budak-budak kan. Tidur petang-petang tengah hari. Okay. Telur. Saya tak bawang. Pekat-pekat macam ni. Ikan bilis, kacang. Bismillah untuk sahabat. Kalau nak lagi best, sambal ni buat macam ni, tak terlalu pekat, tak terlalu cair. Lepas tu ada ikan bilis yang sambal dia tu cair-cair sikit. Combine dua-dua macam ni. Boleh tambah kuah lagi. Mm-hmm.